Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Apa menu you all hari ni? Hari ni nak masak daging masak black pepper ataupun kita boleh panggil juga daging masak lada hitam. So, sekejap lagi Kak akan sharekan bahan-bahannya. Tapi kat sini Kak Pan ingatkan kepada yang tak faham step-stepnya, cara-cara nak buatnya, boleh tanya di bahagian komen, nanti Kak Pan akan reply ya. Okey, sekejap lagi Kak Pan akan pergi kepada bahan-bahan utama untuk daging masak black pepper ataupun daging masak lada hitam. Okey, sekarang kita pergi kepada bahan-bahan utama untuk memasak daging masak lada hitam ataupun daging masak black pepper kita ya. Apa kita perlukan di sini? Sini ada 400 gram daging yang telah direbus bersama 1 inci halia sehingga empuk. Selepas direbus, Kak Pan potong nipis-nipis begini. Okey. Dan kita ada sos di sini. Kita ada 2 sudu besar sos black pepper. Kita ada 1 sudu besar lada hitam biji yang telah ditumbuk ataupun kalau you all tak nak tumbuk, you all boleh kisar. 1 sudu besar sos cili. 2 sudu besar sos tiram. Okey. Dan bahan-bahan lain kita perlukan di sini ada 6 ulas bawang putih. Ni kita akan ketuk dia. Kita perlukan 2 serai. Ini pun kita akan ketuk. Carrot secukupnya. Ni Kak Pan akan potong serong-serong. Setengah biji capsicum hijau. You all pakai kuning boleh, merah pun boleh. Kita pulang. Dan sini kita ada 1 biji bawang holland. Ini Kak Pan akan potong secara memanjang. Okey. Dan last sekali untuk tambahkan kepedasan, Kak Pan ada sini 6 biji cili padi merah. Yang ini Kak Pan akan potong 2 untuk tambahkan kepedasan dia tu lah, baru umumkan. So sekejap lagi kita akan pergi kepada proses-proses nak memasak daging masak lada hitam ataupun daging masak black pepper kita.
dia hasilnya daging masak black pepper ataupun daging masak lada hitam kita. Ringkas sahaja kan? Ha, so you boleh cubanya di rumah. Okay? Okay, sampai kita berjumpa lagi di lain video. Bye! Assalamualaikum!